Tuan Number One, kita berada di Foodie Republic Seremban 2, di mana kita bersama Jijah dan anak-anak kita, pekono Foodie Republic. Tuan-tuan dan puan-puan, jom let's go. Jom tuan-tuan dan puan-puan, Foodie Republic, kita tengok apa yang ada. Ni nampak, ni Foodie Republic guys. Datang sini Seremban 2, dia ada western, ada masakan Melayu, ada masakan orang putih, ada masakan barat, timur barat. Foodie Republic Seremban 2 hari ni, Ipa ajak datang ke sini. Ni dia tuan-tuan dan puan, Foodie Republic. Ke sini. Ya, dia tuan-tuan dan puan. Anda bersama dengan media pemalu. Ini Foodie Republic. Ya, tuan-tuan dan puan, kita berada di Foodie Republic. Kita nak order. B32. Order. Ana order lah. Order lah. Order. Ih, ketiak. Ni kau punya apa ni? Marilah kita ke Foodie Republic. Alhamdulillah, sebelum makan dah kenyang ni. Ni dia tuan-tuan buat Foodie Republic. Ada chicken chop. Ada ni tom yum seafood. Ada grill ni. Mari datang Foodie Republic guys. Ya. Foodie Republic. Kenyang, dia nak kongsi awak kenyang. Habis tak habis, kenyang. Tak nak, tak kongsi lah. Habis nak air haus. Tak apa, habis satu, habis lah yang makan. M32 ke B32? B32 tu tengok tuan-tuan. Makanan favourite. Kalau datang sini, 32B lah, terbalik lah. 32B, ni 32B. Yang ni 32M, antara favourite dan ni. Kalau datang sini, 32B ni spaghetti carbonara with beef bao burger. Ni harga dia. Kalau yang ni 32M, ni 32M spaghetti carbonara with meatball. Di mana kita sekarang ni berada? Di mana? Di Foodie Republic 32B ke? 32B ke 32M? B 32B ke 2M? Ni dia B 32B spaghetti carbonara with chicken burger di Foodie Republic. Seruaman 2. Makan. Air itulah. Air vanilla. Vanilla apa? Float. Ada. Vanilla float. Ni. Bawa ni budak-budak. Bawa buta. Ni itu air apa? Ice cream ni. Ni roll. Itu yang strawberry tu. Ini. Mana? Itu. Vanilla. Vanilla float. Foodie Republic.